Zero. Servis over. 1-0. Poin 2. Pindah 1-2. In. Pindah 3-1. Poin 4-1. Out. Pindah 2-4. Out. 3-4. Out. Pindah 5-3. Out. 5-3. Poin 6-3. Out. Pindah 4-6. Denda 7-4, harapan bang. Ya kodok. Pindah 5-7. Pindah 8-5. Poin 9-5. Poin 10-5. Poin 11-5. Pindah 6-11. Poin 7-11. Poin 8-11. Poin 9-11. Pindah 12-9. Thank you.
Pindah 10-12. Poin 11-12. Tatan. Play. Benda 13-11. Poin 14-11. Poin 15-11. Poin 16-11, hati-hati Wan. In. Poin 17-11. Benda 12-17. Poin 13-17. Masuk. 18-13. Benda. Poin 19-13. Pindah 14-19. 14-19. Nice. Pindah 20 game point 14. Game 21. Poin 1. Benda 1 sama. In. Benda 2-1. Benda 2 sama. Masuk. Poin 3-2. Empat dua. Pindah 3-4. Pindah 5-3.
Poin 6-3. Poin 7-3. Pindah 47, sorry. Poin 5-7. Poin 6-7. Pindah 8-6. Poin 9-6. Pindah 7-9. Hati-hati. Oi, pindah 10-7. Lapan, 10. Poin 9-10. Pindah 11-9. Poin 12-9. Tiga belas sembilan. Pindah 10-13. Poin 11-13. Poin 12-13. Pindah 14-12. Ai. 15-12. Poin 16-12. Habis, Bang. Coba dikit.
ini. Pindah 13, 16. In 14, 16. Nah, pindah 7, 4. Pindah 5, 7. Pindah 8, 5. Pindah 6, 8. Poin 7, 8, 17, 18. Pindah 9, 7. Ayo Mas Haji. Pindah 8, 9. 18, 19. In. Pindah 20, 18. Game point. Game 21, 18. Seri. Halo. Lanjut ya.